Assalamualaikum dan salam Malaysia Prihatin. Nama saya Muhammad Amam Bikail bin Muhammad Afzal. Saya ingin menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Rentau. Pernahkah kamu mendengar slogan Agi Hidup, Agi Ngelaban? Slogan yang popular ini merupakan kata-kata daripada pahlawan Dayak Iban bernama Rentau. Nama sebenarnya ialah Dibau Anak Ningkan, dan Rentau merupakan nama gelaran yang diperoleh setelah memenggal kepala musuhnya yang pertama. Rentau merupakan pahlawan yang sangat digerungi oleh Raja Putih Bru dan antara pemerintah pejuang terawal yang menentang pemerintahan Bru di tanah Sarawak. Rentau menentang pemerintahan Bru kerana adat resam suku kaum Iban. Suku kaum Iban telah dicabuli oleh pemerintah bangsa Inggeris itu. Kerajaan Bru pernah dikalahkan oleh Rentau di kubur Nangkas Kerang dan membina kuburnya sendiri di Bukit Sadok dan menggelar dirinya Raja Darat Sarawak. Sifat berani yang ditunjuk oleh Rentau perlu kita contohi selagi hidup, selagi terus melawan. Merdeka! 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 Sekian, terima kasih.